Hi guys, in this video I'm gonna demonstrate to you how to deal with the missing values. So for the purpose of today's class, we will be using Pandas as the library. So go ahead and import the library. As for dataset, we will be using flight.csv as the dataset. So here, what I did was I actually created new datasets, new object that has the dataset. The first one is DS and the another one is DS min. Both of this object having the same one lah, sama dataset yang sama kat sini Here, as usual, you wanted to study lah details on the data. You wanted to know the data type, you know, the shape and everything. In total, we have about 160,000 observation with 16 variables. This is so-called a syntax, okay, a syntax on how to deal with your missing values. Kenapa kat sini pakai DF? Kalau you tengok contoh yang ada contoh yang ada dekat dalam buku, dekat internet kebiasaannya, mereka gunakan DF. Kat mana DF tu? Kat sini. Biasanya dataset bila dia point out dekat dalam Pandas, dia akan panggil kat sini sebagai DF. But here I panggil DS. Okay, sini ini tak ada masalah. You nak panggil apa pun suka hati you. You nak panggil dataset ke, you nak panggil DS ke, apa ke suka hati. Nak panggil DF ke suka hati. Nak panggil nama you pun boleh. Tapi you kena tahulah. Bila dah macam tu kat sini, ini automatically you kena tukar dengan nama data yang you letak dekat dalam Python ni. Okay. So as for me, I use DS. So throughout the coding untuk kita buat missing value, nak buat imputation and everything, I akan pakai DS. Okay. Ni ada beberapa lah, ada beberapa cara yang nak buat. Dan dalam example saya pakai beberapa juga. Okay, not much. Tapi kalau you nak tahu details, you have to go and study yourself lah. Okay, the first thing one here is that I wanted to select the row that has at least one missing value. I want to select the row that has one missing value minimum. So then when when Python selected the row that has one missing value, what I did was next is that I wanted to point the whole thing in DS1 kat sini. So bila I print DS1 sahaja. This is my style. Okay, this is my style. I suka point banyak-banyak sebab I tak nak kacau dataset yang sebenar. Okay, so remember Python ni bila you buat sebarang perubahan dekat dalam dataset, dia akan override dataset yang lama. Konsep dia sama macam R saja, lebih kurang macam R. So kita I wanted to avoid that thing. So I create another one here. Sini Okay. Apa jadi kalau kita cuma pakai ds.null kat sini. So bila kita pakai ds.null sahaja, dia akan return true sekiranya value tu missing. That's all. Okay, tapi sekarang kita nak panggil row yang ada sekurang-kurangnya ada satu missing values. So kita panggil ds.null ini ds, and then kita panggil dia punya, kita nak panggil okay. Kita nak panggil dataset tersebut ds, and then this one is the dataset dot null. Metodnya is null dalam kurungan, lepas tu any, kita panggil any sahaja. Any yang asalkan ada satu dan dia akan terus keluar. So this is the data lah yang ada sekurang-kurangnya ada satu missing values. Okay. So here is that I wanted to drop the missing observation. So kita panggil lah ds dot, and then dia punya method dia adalah drop and add. So macam ni, apa yang berlaku adalah dia akan buang semua missing observation yang ada di dalam dataset. Dia akan buang semua, dia akan bersihkan datasets tu, and then dataset yang bersih tu I point it
out dekat dalam DS2. Okay, I tak letakkan dia lagi dekat dalam DS. Kenapa? Sebab bila I letakkan dia balik dekat dalam DS, DS tu akan jadi dataset yang bersih. Dataset yang sudah dibuang dia punya observation. Dia akan override. So I don't want that to happen. So I create another one here, DS2. Okay. And then what I did next was what I did next is that I write value yang ada dekat dalam DS2 ni, whatever value yang dekat dalam DS2 ni, I write into CSV file with the name flight_drop.csv. So I expect that dataset flight_drop ni adalah dataset yang bersih. Dataset yang bersih yang tak ada sebarang missing value lagi. So apa jadi kalau kita nak drop semua observation? Apa jadi kalau I cuma nak drop kolom sahaja yang ada missing value? Apa yang I nak kena buat? So kalau you nak drop kolom yang ada missing value sahaja, you kena panggil lah dekat depan ni. You panggil kolom tersebut .drop. Okay, nanti dia akan buang yang tu. Okay, next kat sini, konsep dia macam kat sini lah. Kat sini apa yang line 6 ni buat adalah we wanted to replace the missing values in variable arrival delay, ARR_delay, okay, with value kosong. Value kosong, okay, here dalam dataset dia panggil NaN ataupun tak ada value langsung, tak ada kosong, tak ada apa-apa. So kita tak nak benda tu berlaku, kita tak nak ada lompong-lompong kat dalam dataset kita, jadi kita letakkan value kosong. Bermaksud arrival delay pada hari tersebut untuk observation ni adalah kosong. Dia tak delay, dia on time. Macam tu. Okay, so kita masukkan dengan kosong. Kat sini kalau awak rasa nak tak satu lah. Nak tak dua lah. Suka hati lah. Okay. And then, the whole operation here, okay, no. Ini sepatutnya tak payah ada ni. Sepatutnya tak payah ada tu, redundant, tak apalah. Okay, then apa yang berlaku adalah the whole thing here, I writekan dekat dalam CSV file. I create another CSV file. Namanya adalah flight_arrival delay. So, I buat imputation untuk arrival delay. Okay. So, itu kalau kita nak buat fill in dengan value kosong. Let's say we wanted to fill in the missing value with mean, okay, ataupun median ataupun mode. So this is why I created new dataset called ds_mean. Okay. So kat sini I nak fill in kan dia dengan mean value. So first thing first, this is for verification purposes only, okay, for me. I panggil ds.mean. Ini yang macam kita dah tengok kita dah belajar kat dalam video yang sebelum ni. Macam ni kita nak kira dia punya mean and everything. So kita just panggil sahaja dataset tersebut and then apakah yang kita nak buat. Sini I nak buat mean. So I panggil mean lah. Kalau nak panggil median, I buat median lah. Okay. And then this is the mean that I have. Okay. The next thing, I dah tahu mean-nya berapa. This one is for, again as I said, this one is for verification purposes sahaja. So now here kat sini I nak buat fill in. I nak fill in all the missing values with mean. So kita panggil lah dataset ds_mean. And then metodnya apa? Fill and A. I tak nak buat kosong tapi I nak buat dengan mean. So kita copy je lah this the whole thing ni. Ini you nak panggil mean tu kan. Copy je lah the whole thing ni dan tampalkan kat dalam ni. Okay, so the whole syntax here, I point dekat dalam DS3 and then DS3 tu kita tuliskan dia, kita writekan, kita createkan CSV file dia dengan nama flight fill all with means.csv. Okay, kenapa I panggil kat sini dataset DS means? Kenapa tak panggil DS? Ingat tadi I kata apa-apa operation yang kita buat dekat dalam Python, dia akan override dataset kita kalau kita tak create a new one. So, I cannot call DS anymore.
I cannot call DS here. Okay. I tak boleh panggil DS. Kenapa? Sebab DS dah dibersihkan kat sini. Operation dekat line 6 ni sudah bersihkan DS. DS asalnya DS ada 160,000, but then selepas dia execute line 6, DS jadi less than 160,000 DS yang dah bersih. So kalau dah bersih, macam mana I nak buat? I nak fill in dia punya missing value dengan min. Tak boleh lah kan? Not possible lah kan? Okay. So, betul ke yang I cakap ni? Ke I bohong je? Let's take a look at the datasets. So, dataset ni bila kita dah write, dia akan simpan di mana? Dia akan simpan di folder yang sama yang mengandungi you punya program ni. Okay, folder yang sama. You punya local directory. Working directory, sorry. Nama dia working directory. So, kat mana? Kat sini. Tak tahu lah, ini saya punya. Awak punya saya tak tahu lah kat mana. So, all the datasets yang kita tulis semua dah ada. So, sekarang adalah masa untuk kita check data. Betul ke tak betul apa yang dibuat. So, first thing first, let's take a look at the original data. This is the original data. Okay, mari kita filter sikit. Data and then filter. Just pilih saja mana-mana. Kita pilih NA. Data kita dalam bentuk NA ataupun kosong macam ni. Okay. So, lepas kita buat this operation, we didn't write this operation. If you want to write this operation, just simply tuliskan sajalah DS _1 to CSV FLIGHT apa? It's not. Okay. Nanti dah keluar lah ni. I takkan execute this one. Okay. So, kita nak tengok yang ni. Okay. Flight drop. Betul ke dataset flight drop ni adalah dataset yang dah dibersihkan, yang sudah tidak ada missing values lagi. Betul tak? Okay. This is flight drop dataset. Okay, let's filter this one. We don't have any more NA. We don't have any more NA here. Okay. Data awal tadi kita ada 160,000. Mari kita tengok flight drop ada berapa banyak bilangan data. Last. After removing all the data after removing all the rows that contain missing value, we have about 157,000 of clean data yang cukup sifat. Okay. So, how to perform this using this one small syntax here. Okay. So, this one macam saya cakap tadi, we wanted to fill in the missing values for variable arrival delay with value kosong. Betul tak? So, here kita we name the flight field arrival delay. Flight field arrival. Okay. This one. So, I'm gonna hide this. Okay, for senang kita nak tengok. I'm gonna hide this one first as well. I'm gonna bukakan ni besar. And then next I'm gonna filter this. Okay, filter this. Tadi kontak sini tak dekat apa tadi? Okay, dia nak fill in missing value dengan value kosong. So, for example here, the first one we have kat sini dekat data yang ke 330. So, let's take a look. Data yang ke 330. Oh yo. Lambat lah. Data yang ke 330. Data yang ke 330. Okay. Kat sini. Data yang ke 330. Kat sini. Betul ke ni?
Ini nombor datanya. Ini kita punya nombor row dekat dalam Excel. Ini nombor datanya. Data yang ke-330 sekarang dah pun kosong. Okay. Tadi dia panggil apa tadi? Tadi dia panggil NA. Tak percaya. Kita tengok pula next data. Data yang ke-403. Data yang ke-403. Where are you? 403. Okay. 403 is also 0. Okay. Okay, last but not least, kat sini, sorry, this one done. Okay, here. Last but not least, now kita buat, kita fill in all the missing values with min. Dengan min Okay, for example, kat sini, I nak try this one. I nak try this one. Departure time. Departure time. So I'm gonna copy this one and I'm gonna open flight field with min. Okay, this one. So I'm gonna search here. So let's hide this one. Betul tak? Apa ni? Hide. Okay. Ini. So, arrival delay. Arrival time. Arrival time. Tadi data yang asal kita ada kosong kan? Apa tadi? 403. Sini. Ni kan? Data yang ni kan? Okay. 403, 404. Arrival, departure time. None. Departure delay. None. Arrival time. Okay. None. Lepas kita buat operasi, we perform some imputation with min values. Automatically daripada kosong kat sini dah ada values. Okay? So, that's that. Okay, that's all for demonstration on how to deal with the missing values. In the next video, we are going to learn on doing simple plotting using pandas. Bye.